Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada dalam tahun kesedihan, surah yang diturunkan untuk memberikan kekuatan dan merawat jiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah surah Yusuf. Dan kalau kita baca kisah Nabi Yusuf alaihi salam yang diturunkan sekaligus dalam satu surah yang bermula dan berakhir dalam satu surah, kita akan lihat perjalanan Nabi Yusuf alaihi salam melalui up and downs. Berada dalam keluarga yang sangat baik, memiliki seorang ayah yang sangat caring, mendengar mimpinya, berkomunikasi baik dengannya dan cuba memelihara dan protect Nabi Yusuf AS daripada segala mara bahaya. Tetapi kemudian dikhianati oleh adik-beradik, dicampakkan ke dalam telaga, kemudian dikutip oleh pengembara, dijual sebagai hamba dengan harga yang murah, kemudian membesar dalam istana dengan segala kemewahan dan akses yang tidak ada tolok bandingnya, kemudian difitnah pula, merengkuk dalam penjara, kemudian dibebaskan, naik ke tahta, kemudian di akhir nanti bertemu semula dengan ayah, ibu dan adik-beradiknya yang terpisah buat sekian lama. Dan kalau kita lihat perjalanan Nabi Yusuf alaihi salam, jatuh bangunnya tentu penuh dengan derita. Entah apa yang dialami oleh anak kecil itu sewaktu merengkuk di dalam telaga buta, dicampakkan oleh abangnya sendiri. Macam mana agaknya perasaan takut, sedih, kecewa, trauma. Dan ketika Nabi SAW melalui fasa yang hampir sama, ketika kematian Khadijah radhiyallahu anha, kematian Abu Talib, lari, cuba mendapatkan perlindungan di Taif, dilempar, dihina. Dan dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebut satu ungkapan yang disebut oleh Nabi Yusuf alaihissalam yang memberikan gambaran dalam semua proses yang kita lalui. Susahnya, ada waktu di atas, ada waktu di bawah, ada waktu kita ada macam-macam thoughts, buah fikiran yang negatif, kadang-kadang melemaskan kita rasa nak berputus asa. Tapi Nabi Yusuf alaihissalam sebut inna rabbi latifun liman yasha. Dalam surah Yusuf, surah yang ke-12 ayat ke-100, ketika Nabi Yusuf mendudukkan kedua ibu bapanya di atas kerusi kebesaran, wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujada, dan mereka semua sujud tunduk memberikan hormat kepada Yusuf alaihi salam. Dan Nabi Yusuf sebut wa qala ya abati hadza ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Wahai ayahku, inilah dia tafsiran mimpi aku dulu. Cerita ini bermula dengan mimpi dan dia berakhir dengan tafsiran mimpi itu. Sesungguhnya Allah telah menjadikan mimpi itu benar. Dan Nabi Yusuf memberikan sedikit recap. Tuhan telah bersifat begitu baik ketika dia mengeluarkan aku daripada penjara dan telah membawa semua kalian ke sini daripada dosa sesudah syaitan. Dia menyalahkan syaitan, dia tak menyalahkan abang-abang dia. Dia kata syaitan yang telah menyebabkan permusuhan antara adik-beradik ini. Inna rabbi latifun liman yasha. Allah Subhanahu Wa Taala sangat lembut, halus, teliti dalam apa yang Allah Subhanahu Wa Taala rencanakan. Bagaimana Allah mentadbirnya, bagaimana Allah menguruskan dalam proses mencapai sesuatu yang Allah telah tetapkan. Dan ini sebenarnya proses yang kita semua perlu lalui apabila kita ada suatu impian, suatu target, satu end goal yang kita nak capai. Tak ada siapa pun dibentangkan kapet merah untuk dia. Dia mesti kena lalu proses tersebut. Sebab tu kita selalu dengar, khususnya dalam dunia kerjaya ataupun keusahawanan, mereka sebut trust the process. Kan? Jangan hilang percaya kepada proses. Proses ini akan bawa kamu sampai ke hujung. Dan sebenarnya kita lebih dalam memahami bahawa kita trust Allah Al-Latif Ar-Rafiq dalam kita melalui semua jatuh bangun perjalanan itu. Apa maksud Al-Latif? Datang daripada perkataan lam, daripada huruf akar lam, ta, fa, yang membawa erti kelemah lembutan, kehalusan, ketelitian,
Dan sementara ulama menyebut dia, iaitu Allah, melimpahkan kurnia kepada hamba-hambanya secara tersembunyi dan tertutup tanpa mereka ketahui. Kadang-kadang waktu kita lalu proses, kita rasa ini apa, ini failure. Aku keep failing again and again. Aku rasa macam aku loser. Dan kita ada macam-macam negative thoughts dalam melalui fasa tersebut. Tapi Allah sebenarnya sedang memberikan rezeki, progress, growth secara tertutup, sembunyi, tanpa mereka ketahui, serta Allah yang menciptakan untuk mereka sebab-sebab yang mereka sendiri tak duga bahawa itu adalah pintu-pintu yang Allah buka dalam perjalanan mereka sampai ke satu poin akhir. Misalnya Nabi Yusuf AS, derita yang dilaluinya itu sebenarnya bertujuan menyelamatkan ratusan ribu kalau tak jutaan manusia ketika kota Mesir akan dilanda kemarau panjang. Tetapi apakah perjalanan Nabi Yusuf yang berada di Syam itu sehingga dia boleh berada di kerusi Menteri Keuangan ataupun seorang yang menjaga khazanah treasury dalam negara tersebut? Nabi Yusuf perlu lalui proses ini, dan proses ini hujungnya nanti dia akan menyelamatkan jutaan manusia, anak-anak kecil, orang-orang tua daripada mati kebuluran. So demikian Allah SWT ciptakan kita ada untuk tujuan-tujuan yang tertentu berdasarkan gift dan talent yang Allah SWT bagi, dan kita dalam proses untuk mencapai hajat itu kita akan lalui proses ini. Proses yang sangat menyakitkan, tetapi dalam proses itu kita kena ingat Allah Maha Lembut dan juga Allah Ar-Rafiq. Rafiq ni apa? Rifq, Tuhan yang sentiasa menemani perjalanan tersebut dan sangat baik. Kan dalam perjalanan bila kita ada teman member yang kita travel sekali, kita panggil dia Rafiq. Ataupun ketika Nabi SAW di akhir usia Nabi, ketika malaikat datang dan mencabut nyawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi diberikan pilihan sama ada untuk terus kekal di bumi, hidup selamanya, atau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kata-kata terakhir Nabi ialah ila rafiqil a'la, ilal rafiqil a'la. Nabi nak kembali kepada teman yang tertinggi, teman rapat, kawan baik yang tertinggi, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu tidak ada apa-apa pun daripada kehidupan kita ni terlepas daripada pengetahuan dan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala Al-Latif dan juga Ar-Rafiq. Misalnya dalam surah Al-Luqman, surah yang ke-31 ayat yang ke-16, ketika Luqman memberikan nasihat kepada anaknya, ini germs, ini semua germs, bukan bakteria kuman tu, mutiara-mutiara nasihat Luqman maksud saya. Apabila dia menyebut ya bunayya, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya jika terdapat satu perkara, habbatin min khardalin fatakun fis sakhratin aw fis samawati aw fil ard ya'ti biha Allah, innallaha latifun khabir. Wahai anak kesayanganku, kalaupun ada satu perkara seberat ataupun sebesar biji sawi tersembunyi di dalam batu besar atau di langit ataupun di bumi, Allah boleh membawanya, mempamerkannya, memperlihatkannya, kerana Allah itu sangat halus pengetahuannya, latif dan juga khabir, dan ilmunya meliputi segala sesuatu. Suatu kalau siapa yang pernah baca The Alchemist, saya teringatlah waktu kita duk sebut ni kan, dia ada satu kata-kata yang sangat popular dan orang pun suka sebarkan. Dalam buku The Alchemist, Paulo Coelho, seorang penulis novel Brazil, dan Alchemist ini jadi fenomena, dan sebenarnya sekarang dalam pembikinan filem itu, novel itu sedang dalam proses shooting. Dan ada satu quote yang sering berulang dalam novel tu, kalau siapa pernah baca, disebut, when you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. Bila kita nakkan sesuatu, seluruh alam ini bekerja untuk membantu kita mencapai apa yang kita nak capai atau kita nak rangkul itu. Dan sebenarnya kalau kita lihat apakah di sebalik universe dan siapakah yang menyusun semua sebab supaya kita boleh sampai kepada apa yang kita usahakan, tentulah Allah Al-Latif, Ar-Rafiq, Al-Khabir, yang sentiasa maha lembut, halus, mengetahui setiap jatuh bangun,
perasaan kita, mood kita tengah up, mood kita tengah down. Semua itu Allah Subhanahu Wa Taala tahu. Dan Allah juga Ar-Rafiq yang sangat baik dan sentiasa menemani perjalanan itu. Sebab tu ramai orang kata being at the top is very lonely kan. Kononnya dia tengah usahakan something dan ramai orang tak dapat faham apa yang dia nak capai dan dia rasa very lonely. Kalau kita faham Al-Latif dan Ar-Rafiq, kita boleh merawat perasaan rasa loneliness tu, rasa keseorangan, rasa sendirian, kerana Allah sentiasa dalam journey kita. Maha lembut, mengetahui semua perasaan kita yang paling halus, rahsia kita yang kita simpan, tak pernah luahkan pada siapa-siapa. Allah Subhanahu Wa Taala tahu. Sebab tu dalam doa-doa kita, waktu kita tengah down, waktu kita tengah rasa tak ada siapa faham aku, kita bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan memanggil nama Ya Latif, Ultuf bina. Wahai Tuhan yang maha lembut, maha halus, lembutlah dengan aku. Bagaimana kita nak sebut? Uruskanlah aku dengan penuh kelembutan. Ada seorang syekh ni saya pernah jumpa waktu di zaman saya belajar dulu. Dia ni global scholar, always travelling, naik flight, turun flight, meeting di sana, meeting di sini, macam-macam lah kerja dia. Dan bila saya tanya macam ni you cope dengan all this kerja yang banyak, overwhelming, saya dengar pun saya kata saya rasa overwhelming. Macam mana doktor ataupun prof handle this much of burden? Dia kata saya bila saya stress, kadang-kadang dalam flight, the entire journey tu dia kata disebut Ya Latif Ultuf bina, Ya Latif Ultuf bina. Itu dijadikan satu wirid yang dibaca dengan memanggil nama Allah yang maha lembut, Al-Latif, dan juga Ar-Rafiq, iaitu Tuhan yang sentiasa menemani perjalanan kita. So Ramadan sikit lagi kita nak masuk 10 malam terakhir. No matter how overwhelmed kita rasa, kita jangan lupa kita memanggil Allah Subhanahu Wa Taala Ya Latif, Ya Rafiq, Ya Khabir. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala bersifat lembut dengan kita dan membuatkan perjalanan kita ini terasa lebih ringan dan lebih mudah insya-Allah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.